Baik ya, kita mulakan surah Yunus mulai daripada ayat 25. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu dan Allah. Yad'u ia menyeru ila kepada Darussalam negeri keselamatan. Dalam braket surga. Wayahdi dan ia pimpin man akan orang yang yasha'u ia kendaki ila siratin kepada jalan mustaqim yang lurus. Simak semula. Wallahu yad'u ila Darussalam dan Allah ia menyeru kepada negeri keselamatan. Ya, Darussalam ni adalah nama bagi syurga. Ya, syurga tu ada nama Firdaus, ada nama Naim, ada nama Jannatul Ma'wa, ada nama Darussalam. Ya. Jadi salah satu nama syurga Darussalam. Itu Allah menyeru kepada Darussalam. Wayahdi mayasya dan ia pimpin akan orang yang ia kendaki ila kepada sirati mustaqim, jalan yang lurus. Dan ia pimpin akan orang yang ia kendaki. Di situ kita kena faham bahawa ia bukan semua orang mendapat hidayah, kecuali orang yang hendakkan hidayah. Ya, maka Allah pimpin kepada jalan yang lurus. Ya, kalau orang tu memang tak nak hidayah Allah, menolak kedatangan Rasul, menolak Al-Quran, macam mana dapat hidayah? Sebab itu yahdi mayyasha. Ya, ia pimpin akan orang yang ia kendaki. Jadi tak semua. Ya, kalau semua dapat hidayah, sudah tentulah tak ada kejahatan di bumi ini. Ya. Tapi itu dikatakan yahdi mayyasha. Ya, bukan maknanya hidayah Allah tu tak sampai kepadanya. Ya, sampai tetapi dia menolak. Jadi bila menolak tak nak, maka dicoplah hati mereka. Ia tidak akan memperoleh hidayah itu. Jadi beruntunglah kepada mereka yang mencari hidayah. Lalu Allah pimpinlah dia ke jalan yang lurus. Jalan yang membawa kepada keselamatan. Iaitu agama Allah, itu agama Islam. Baik, ayat 26 Lillazina bagi orang-orang yang ahsanu telah berbuat baik mereka. Al-husna adalah kebaikan. Wa ziyadatan nanti dan telah berbuat baik mereka. Al-husna kebaikan. Dalam braket letak syurga. Wa ziyadah dan tambahan.
Sekejap ya. Wala yarhaku, dan tidak ia menutup. Wujuhahum, akan wajah-wajah mereka. Qatarun, oleh kehitaman. Wala zillah, dan tidak kehinaan. Ulaika, orang-orang itu, ashabul jannah, penghuni-penghuni syurga. Mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Baik, simak semula ya. Lillazina ahsanul husna, bagi orang-orang yang telah berbuat baik mereka. Mengikut tafsir, berbuat baik di sini adalah ya iman dia. Ya, maknanya iman itu ikhlas. Ya, beriman kepada Allah tu ikhlas. Itu dikatakan ahsanu di sini. Telah berbuat baik mereka. Ya, berbuat baik dalam imannya. Nah, ada juga yang beriman tapi tidak ikhlas. Contohnya orang-orang munafik. Ya, dia hanya berpura-pura beriman. Ada setengahnya beriman itu hanya ya tidak concentrate. Maknanya ya, bila mendapat kesenangan dia beriman, bila susah dia kufur. Ya. Nah, jadi di sini tidak termasuk dalam golongan lillazina ahsan. Ya, orang yang telah berbuat baik mereka dalam keimanan itu Allah janjikan al-husna. Al-husna ini salah satu nama syurga. Ya, kebaikan, ataupun kita terjemah terbaik pun boleh. Ya. Nah, sebab ia adalah nama bagi syurga. Dan juga waziyadah, dan penambahan. Penambahan ini diterangkan dalam hadis Imam Muslim. Ya, dia katakan wala ainun ra'at, mana tak pernah mata kita melihat. Di syurga ni tak pernah mata kita melihat yang seindah di syurga. Wala, dia kata wala ainun ra'at. Ya. Kemudian ya, dan tidak pernah terdengar oleh telinga. Itu bahasa dia. Dan tidak pernah terdengar oleh telinga. Maknanya di dunia ni kita akan mendengar ya suara-suara yang menyakitkan telinga kita. Hiruk-piruk dan berbagai-bagai yang tidak menyedapkan telinga. Tapi kat sana kita akan mendengar suara yang tak pernah kita menikmati di dunia dulu. Ya. Itu dikatakan tidak pernah terdengar oleh telinga. Dan satu lagi diterangkan, ya, yang dikatakan tambahan ini tidak pernah terlintas oleh hati. Nah, maknanya tak pernah terlintas dalam hati yang ahli syurga ni masuk dalam syurga. Ya. Jadi tak terlintas oleh hati. Inilah dikatakan ziyadah, yaitu penambahan yang kita sendiri tidak akan merasai perkara-perkara yang diterangkan tadi di dunia. Ya, di akhirat itulah penambahan dia kalau nak tahu. Lagi wala yarhaqu wujuhahum qatarun, dan tidak ia menutupi akan wajah-wajah mereka oleh kehitaman, wala zillah, dan juga kehinaan.
Sebab ya, di akhirat besok kita akan lihat manusia ni dua wajah saja. Satu wajah ya putih, satu wajah hitam. Ya. Jadi yang hitam dah jelaslah bahawa dia adalah kufur. Ya. Tapi bagi yang beriman ini, yang ikhlas dalam imannya ya, dan beramal soleh, wajah-wajah mereka tidak ada kehitaman di mukanya. Ya. Dan walazilah ya, dan tidak ada kehinaan. Ya. Nah, tak ada merasa hina. Inilah golongan yang dikatakan ulaika ashabul jannah. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni syurga. Hum fiha khalidun. Mereka di dalamnya orang yang kekal dalam syurga. Wala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara min qalbi bashar. Maknanya tidak pernah ya, terlihat oleh mata dan tidak pernah terdengar oleh telinga dan tidak terlintas ya oleh hati. Itulah hakikat ya dalam syurga. Itu tafsiran ziyadah, penambahan tu. Ya, penambahan dalam syurga itu. Ya. Baik, sama lagi. Wallazina, dan orang-orang yang kasabu telah mengusahakan mereka as-sayiat akan beberapa kejahatan. Jazauhum, balasan mereka. Tak ada jazaan saja ya. Jazaan balasan dari mereka ya. Sayiatin, kejahatan. Bimisliha, dengan seumpamanya. Watarhakuhum, dan ia menutupi akan mereka zillatun, oleh kehinaan. Ma lahum, tiada bagi mereka minallah, daripada Allah, min asim, daripada yang membela. Ka'annama, seolah-olahnya, ughsyiyat, telah diselubungi ia, wujuhuhum, akan wajah-wajah mereka, qita'an, sepotong, minal lail, daripada malam, muzlimah, yang gelap. Ulaika, orang-orang itu, ashabun nar, penghuni neraka. Hum, mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Baik, saya masuk dulu ya. Wallazina, dan orang-orang yang kasabus sayiati, telah mengusahakan mereka akan beberapa kejahatan. Ya, terutama ya, kejahatan yang membawa kepada syirik, iaitu
ya, daripada tafsir sebenarnya. Ya, kejahatan, apalagi kejahatan itu yang diusulkan itu adalah kejahatan yang membawa kepada syirik. Ya. Jaza'u say'ah, balasannya sayyatin, kejahatan, bimisliha, dengan seumpamanya. Itu yang tersebut dalam hadis. Kalau kita melakukan kebaikan, ya, baru niat, kita dapat 1. Bila kita lakukan, kita dapat 10. Atau lebih daripada 10, iaitu 700 dan lebih. Ya. Kalau kita lakukan. Tapi berbeza, ya, dengan, ya, kejahatan. Seorang yang melakukan kejahatan, dia baru niat, tak ditulis lagi. Tapi bila dia lakukan kejahatan itu, balasannya sayyatin, 1 kejahatan juga. Jadi 1 dibalas 1. Nampak tak berbeza, ya, dengan kebaikan tadi, ya. Dibalas kejahatan itu bimisliha, dengan seumpamanya. Nah, itu mana sama, 1 dibalas 1. Kemudian ditambah lagi watarhakum zillah, dan ia menutupi akan mereka oleh zillah, iaitu kehinaan. Ya. Diselubungi ataupun ditutup mereka dengan muka yang begitu hina. Ma lahum minallahi min asim, tiada bagi mereka daripada Allah, daripada, ya, yang apa tadi, yang memelihara, ya, atau yang menjaga, ya, atau bahasa lainnya, ya, disebut pelindung pun ada, ya, di mana pelindung. Maksudnya buat mereka tak ada siapa yang boleh, ya, memberi perlindungan kepada mereka ataupun yang boleh membela mereka. Tak ada siapa boleh bela pada masa itu di mahkamah Allah Ta'ala. Ka'annama, seolah-olahnya, ughsyat, telah diselubungi ia, wujuhum, akan wajah-wajah mereka, qita'an, sepotong, minal laili muzlimah, daripada malam yang gelap. Macam itulah keadaannya, ya, diperbandingkan seperti mukanya ditutup malam yang gelap. Maknanya hina, ya, sehina-hinanya. Ya, kerana apa? Ya, di dunia dulu mereka telah memilih jalan, ya, syaitan atau jalan iblis. Ya. Jadi di hadapan Allah dia adalah tergolong kumpulan yang begitu hina sekali. Malangnya lagi, ulaika ashabun nar, orang-orang itu adalah penghuni neraka. Hum fiha khalidun, mereka di dalamnya orang-orang yang kekal. Kes kekal ni, ya, salah satu ialah syirik. Itulah kes kekal, ya. Jadi bila seseorang itu, ya, dia tidak mengikuti petunjuk Allah, petunjuk Rasul, apa yang diikut? Petunjuk siapa yang diikut? Melainkan petunjuk hawa nafsu, 1. Yang kedua, petunjuk syaitan. Itulah yang membawa kepada kesesatan dalam memilih jalan ke akhirat. Sebab itu, kalau Nabi katalah, ya, umatku akan berpecah kepada 71. Ya, masing-masing yang masuk ke puak perpecahan ini, yang masuk puak 71 ni, dia mengaku ke dia tu salah? Tak ada. Tak ada yang mengaku dia salah. Semua dia mengaku dia betul. Tapi Nabi, ya, memberitahu
Ya. Illa wahidah, kecuali satu golongan saja yang akan masuk syurga. Ya. Sehingga para sahabat bertanya, man hum ya Rasulullah? Siapa mereka Rasulullah? Yang satu itu. Ya. Man ana alaihi wa ashabi. Yaitu orang yang mengikut aku dan sahabat-sahabatku. Ya. Inilah golongan yang satu. Sebab itu 71 yang diterangkan oleh Nabi, umatku akan berpecah 71. Tak ada satu yang mengaku yang dia tak salah. Dia akan mengaku dia punya betul. Ya, maka yang betul akan dipersalahkan oleh yang 71. Faham tak? Sebab itu ingat ya, bahawa orang yang berpegang kepada ya, Al-Quran dan Sunnah Rasul akhir zaman akan dikatakan sebagai orang-orang yang gharib, yaitu orang-orang yang asing, kata Nabi. Ya, dianggap asing. 71 lawan 1. Bayangkan, 71 lawan 1. Jadi orang ramai, dia semua mengutuk yang satu ni. Faham? Ya? Jadi aliran yang 71 semua mengutuk yang satu. Kita nak termasuk yang mana? Kalau nak masuk yang aliran 71, itu tidak dijamin oleh Rasul untuk masuk ke syurga. Tapi yang satu itu dianggap sebagai asing oleh mereka. Kerana apa? Kerana yang satu ni mengikut jalan yang disuruhkan oleh Nabi, iaitu ikutlah kitabullah dan sunnah Nabi kamu. Ya. Golongan ini akan jadi manusia yang terpencil ataupun gharib, terasing. Ya. Sebab itu ya, yang sebabnya kekal ini, inilah puncanya. Satu, syirik. Yang kedua, dia mengikut ya, pimpinan hawa nafsu, bukan pimpinan Allah dan Rasul. Diketepikan pimpinan Allah dan Rasul ni. Ya. Bagi kita sambung lagi. Wa yaumah, dan pada hari. Nah syuruhum, kami kumpulkan akan mereka. Jami'an, semuanya. Suma, kemudian. Nakulu, kami berfirman. Lillazina, kepada orang-orang yang asyraku, telah mempersekutukan mereka. Telah mempersekutukan mereka. Telah mempersekutukan mereka, maka nakum, diamlah di tempat kamu. Diamlah di tempat kamu. Maka nakum, diamlah di tempat kamu. Antum, kamu. Wa syurakaukum, dan sekutu-sekutu kamu. Fazayyalna, lalu telah kami pisahkan. Lalu telah kami pisahkan. Bainahum, di antara mereka. Wa qala, dan telah berkata ia, syurakauhum, oleh sekutu-sekutu mereka. Ma kuntum, tiada adalah kamu.
iyana akan kami, ta'budun kami, ta'budun kamu sembah. Saya masuk mula ya. Wa yauma nahsyuruhum jami'ah. Dan pada hari kami kumpulkan mereka semuanya, baik yang menyembah dengan yang disembah. Nanti Allah akan kumpulkan, kami itu Allah. Allah kumpulkan semuanya. Sumanakulu, kemudian kami berfirman lillazina asyraku, kepada orang-orang yang telah mempersekutukan mereka. Maka nakum, diamlah di tempat kamu, antum wa syurakaukum, kamu dan sekutu-sekutu kamu. Mana dikumpulkan yang mempersekutukan dan yang disekutukan. Nanti saya terangkan semula. Fazayyalna bainahum, maka lalu telah kami pisahkan di antara mereka. Baik. Mempersekutukan ni, satu, dia mempersekutukan dengan berhala. Itu satu. Yang kedua, dia mempersekutukan Allah dengan makhluk. Dengan makhluk, dengan manusia ataupun jin. Dia sekutukan Allah dengan manusia ataupun jin. Okey. Sekarang ni, kita balik kepada dia mempersekutukan Allah dengan manusia, contoh, iaitu dia bertawasul dengan manusia. Jadi macam mana? Manusia ni ada dua kategori manusia. Satu dikatakan wali Allah, satu wali syaitan. Dia mempersekutukan, di antaranya ialah wali Allah. Yang kedua, dia mempersekutukan wali syaitan. Mempersekutukan Allah dengan wali syaitan. Artinya, wali syaitan ini, maknanya dia menyeru orang-orang yang sudah mati. Tapi orang-orang yang sudah mati adalah guru-guru penyesat mereka. Yang menyesatkan mereka, dianggap oleh mereka sebagai wali. Maka wali ini dikatakan sebagai wali syaitan. Yang kedua ialah orang-orang yang soleh. Orang yang soleh ni dijadikan sebagai tempat perantara ataupun tawasul. Macam contohnya, orang-orang Nasara, dia minta kepada Nabi Isa. Nabi Isa tu dianggap sebagai Tuhan kecil. Allah tu Tuhan besar. Dan orang-orang kita juga, jangan salah faham, bertawasul kepada orang-orang yang soleh, yang sudah mati. Syed Qutb ke Syekh Abdul Qadir Jailani ke, yang dianggap sebagai mereka sebagai wali Allah. Dia bertawasul. Macam mana cara tawasul? Dia minta kepada wali ini, contohnya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku. Lepaskanlah aku daripada penderitaan ini. Sampaikanlah hajatku kepada Allah. Dia minta kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, minta macam mana minta kepada Allah, tapi dia sebagai perantara. Sedangkan wali ini sudah mati. Dia diseru, dipanggil. Jadi besok yang dikatakan wali-wali Allah ini akan dipisahkan daripada mereka, daripada pengikut-pengikut ni di akhirat besok. Wa qala syurakauhum, dan telah berkata ia oleh sekutu-sekutu mereka. Mana orang yang disembah seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, orang yang disembah seperti Isa, Nabi Isa alaihissalam contohnya. Besok dia akan berkata kepada orang yang menyembah dan menyerunya. Dia kata apa? Ma kuntum iyana ta'budun. Tiada adalah kamu akan kamu sembah. Saya bahasakan biasa.
kamu sebenarnya tidak menyembah kami. Ya, kami dah mati, kami tak tahu apa yang kamu buat. Ya, kenapa kamu sembah kami? Tapi sebenarnya kamu bukan sembah kami, kamu telah sembah syaitan. Ya. Besok menempelak orang-orang soleh ni, menempelak mereka yang bertawasul kepadanya. Tapi sekarang ni kita tengok, berleluasa menghalalkan boleh tawasul. Jaga-jaga, ya, akidah kita punya. Ya. Besok yang nak bertanggungjawab, kita jangan pilih orang ramai, jangan pilih kerana ya pakaian mereka hebat, ya, menghalalkan hal-hal tawasul ini. Jadi kita tengok Quran macam mana. Tengok Quran. Orang-orang soleh ni besok dia menempelak kita balik. Kenapa kamu minta kepada kami? Kenapa kamu sembah kami? Ya, kenapa kamu tak sembah Allah, tak minta pada Allah? Sedangkan ajaran Nabi mengajak minta terus kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami sembah dan akan engkau kami minta tolong. Ya, itu besok, ya. Yang disekutukan ni yang orang soleh. Kalau orang yang sesat yang disekutukan, ya, dia dengan orang yang sesat tu sekali masuk neraka dah tentu. Tapi kepada orang soleh besok, orang soleh ni lah besok yang menempelak mereka. Kenapa sembah kami, tak sembah Allah? Nampak tak? Ya. Sebab itu sekarang ni kena berhati-hati. Akhir zaman ni banyak, ya, ajaran-ajaran nampaknya ya menghalalkan kita boleh bertawasul, minta tolong, minta bantuan kepada orang yang sudah mati. Ya. Ya, jadi ya, jaga. Kita takut nanti kita termasuk dalam golongan ini. Ya. Orang kita Nabi ajar supaya kita menyembah Allah, minta pada Allah. Kita pula minta pada orang yang sudah mati, walaupun wali, walaupun nabi. Ya, minta kat dia. Mintalah terus pada Allah. Dalam Quran tu, ya, banyak ud'uni astajib lakum. Allah kata kan, Allah berfirman, serulah aku perkenankan permintaan kamu. Ud'uni astajib lakum. Seru aku perkenankan seruan kamu. Kenapa kita minta kepada selain Allah? Ayat yang melarang, wala tad'u min dunillah. Jangan kamu seru selain daripada Allah. Kita buat juga. Sebab itu kita kena ingat, jarum syaitan ya cukup halus. Engkau sebagai ahli agama dibentuk, ya, dimasukkan jarum untuk menyesatkan orang dengan jalan agama. Lagi mudah untuk dia nak menyesatkan orang, ya, dengan jalan, ya, agama. Cara dia nak masuk jarum, ya, masukkan jarum dengan apa? Ya, dengan jalan itu. Ditunjukkanlah cara agama, tapi agama yang menyesatkan. Itu saya kata tadi, 71 ya, yang dikatakan pecahan ini, adakah dia mengaku yang dia tak betul? Dia tetap mengaku dialah yang betul. Dan 71 ni akan melawan yang satu. Akhir zaman dia akan melawan yang satu. Jadi ya, kita nak golongan yang satu atau golongan 71. Itulah dia punya kiraan. Ya. Okey. Sambung lagi, ya. Fakafa, maka cukuplah. Fakafa billah, maka cukuplah Allah. Syahidan, yang menyaksikan. Bainana, di antara kami. Wa bainakum, dan di antara kamu. In kunna, bahawasanya adalah kami, dari ibadatikum, ibadat kamu. Lawafilin, sungguh orang-orang yang lalai.
Baik. Ini yang berkata siapa? Yang berkata ini ialah orang-orang yang soleh, yang dijadikan dulu sebagai orang yang jadi tawasul bagi dia. Ya, yang dia dulu bertawasul dengan orang soleh, beristighosah. Istighosah ni minta bantuan. Tawasul ni ya tali penghubungan. Tali penghubungan supaya menghubungkan hajatnya kepada Allah. Istighosah ni dia minta bantuan dengan orang yang sudah mati, ya. Isti'anah minta pertolongan kepada orang yang sudah mati, ya. Nah, kalau terutama yang kita kata ya syekh-syekh yang dianggap sebagai syekh-syekh mereka, ya. Nah, jadi yang cakap ni, yang cakap orang-orang yang soleh ni di akhirat besok yang dijadikan sebagai perantara ni, dia akan kata pertama, kamu sebenarnya tak menyembah kami. Yang kedua dia kata apa? Fakafa billahi syahida. Maka cukuplah Allah yang menyaksikan bainana di antara kami wa bainakum dan di antara kamu. In kunna an ibadatikum la ghafilin. Ya, bahawasanya adalah kami dari ibadat kamu sungguh orang-orang yang lalai. Saya susunkan bahasanya. Sesungguhnya kami ya lalai. Mana lalai ni tak tahu dari ibadat kamu. Jadi, walaupun dia wali Allah sekalipun, Nabi Allah sekalipun, dia tak tahu apa yang dilakukan oleh orang yang di dunia ni, dia tak tahu. Dia dah masuk satu alam barzah. Dia tak tahu. Ya, sebab itu dia kata kami ya lalai. Lalai ni mana kami tak tahu. Ya, yang kamu ni mengibadati kami. Ya. Jadi jangan kalau orang golongan yang jadikan orang-orang soleh ni sebagai tawasul dia mengatakan ya wali-wali Allah ni ya dia sentiasa ada di mana-mana. Mana dia merayau, sentiasa ada di muka bumi ni, dia merayau. Kita minta jelah kat dia. Ya, maka dia sampaikan hajat kita. Nak jaga-jaga ni. Ya. Dalam segi akidah ni, ya kita jadikan sembahan itu ialah Allah. Allah kita sembah. Minta tolong kepada Allah. Macam mana kita solat hari-hari mengadu, iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah, wa iyyaka nasta'in, dan akan engkau kami minta pertolongan. Itulah pegangan akidah kita. Jangan kita lari daripada situ. Ya. Jadi jangan jadikan orang-orang yang sudah mati ni sebagai tali perantaraan kita untuk minta kepada Allah. Ini yang dikatakan syirik. Bahaya tak bahaya? Contohnya, orang musyrikin, ya, dia kalau kita tanya dengan dia, ya, adakah berhala ni Tuhan? Dia kata tak, itu bukan Tuhan. Itu ya, dia kata bukan Tuhan besar, dia kata Tuhan kecil. Tapi hanya dia menyampaikan hajat kita kepada Tuhan besar. Nampak tawasul? Ya, berhala itu sebenarnya yang disembah itu untuk menyampaikan hajatnya kepada Tuhan yang lebih besar. Jadi siapa Tuhan yang lebih besar? Sudah tentulah Allah. Jadi berhala itu sebagai satu perantaraan. Yang kita sembah jin ataupun manusia untuk dijadikan sebagai perantaraan menyampaikan hajat kita kepada Allah. Sedangkan yang kita minta tu dia sendiri pun tak tahu yang kita ni minta kat dia, yang kita sembah dengan dia, yang kita ibadati dia tak tahu. Ini dalilnya. Ayat 28-29 ni. Ya. Okey. Alasan mereka, ya, dia kata apa? Kita ni kotor. Ya, kalau kita minta terus dengan Allah Ta'ala, tak sampai hajat kita. Jadi, ya, Allah kenal wali-walinya, bukan kenal kita. Dia kenal wali-walinya. Jadi macam kita ni tak dilayan. Jadi macam mana kita nak dapatkan layanan Allah? Kita minta pada wali-walinya.
Wali-walinya itulah yang menyampaikan hajat kita kepada Allah. Sebab kita ni sebenarnya kotor. Dia kata macam tu alasan. Jadi ingat, ya, bahawa kita adalah hamba-hamba Allah. Kalau Allah sendiri tak tahu kita, ya, artinya kita boleh buat apa sajalah. Buat kejahatan apa saja. Sebab Allah tak mengetahui kita, tak tahu kita. Dia hanya kenal pada wali-walinya saja. Dengan kita tak kenal. Ini satu pelik. Yang kedua, dia buat alasan. Ya, contoh, ya, kita nak berjumpa hakim. Ya, hakim tak kenal kita. Ya, macam mana kita nak kenal diri kita ni, yang kita ni nak kenal kepada hakim? Ya, tentulah kita cari perantaraan. Ya, perantaraan orang yang hampir kepada hakim atau orang yang hampir kepada raja. Ya, dengan perantaraan itu dia kenalkanlah, rekomenlah kita dengan dia. Ya, maka ya, raja ataupun hakim tu pun barulah kenal diri kita siapa. Ya. Alasan kedua ni, kalau dia menyamakan Allah dengan makhluk seperti raja dan hakim, artinya dah tentu syirik. Sebab dia menyamakan Allah seperti raja, Allah seperti hakim. Ya, sejauh mana ilmu hakim, ilmu raja, ya, dengan Allah Ta'ala. Allah kan maha mengetahui. Ya. Kita boleh kenal raja kita, tapi raja kita belum tentu kenal kita. Rakyat ni dia belum tentu kenal semua rakyat dia, tapi rakyat kenal raja kita. Macam tu. Rakyat akan kenal rajanya. Jadi, ya, Allah Ta'ala tak boleh disamakan dengan raja ataupun hakim. Kalau dah disamakan dengan makhluk, jawabnya syirik. Satu lagi, mereka berdalil, dulu Umar katanya bertawasul dengan Rasul. Ya, semasa kemarau minta hujan, dia tawasul dengan Rasul. Setelah Rasul wafat, dia tawasul dengan pakcik Rasul, iaitu Ibnu Abbas. Ya, tawasul, minta hujan. Ya. Kemudian, setelah Rasul wafat, dia minta kepada pakciknya, iaitu Ibnu Abbas. Ya, yang ilmunya tak boleh nak ditandingi ilmu tafsirannya. Sehingga Rasul kata, kalau kamu tak faham tafsir, tanya Ibnu Abbas. Dia punya ilmunya cukup tinggi. Jadi, Umar tawasullah dengan Ibnu Abbas. Setelah Ibnu Abbas wafat atau meninggal, maka Umar tidak bertawasul lagi kepada sesiapa. Jadi kita kena ingat, ya, kita tawasul kepada orang yang masih hidup. Contohnya macam kita panggil imam-imam datang rumah, buat kenduri, baca doa. Contohlah baca doa. Imam tu masih hidup dan mampu nak mendoakan kita, keluarga kita. Itu boleh. Tapi kalau imam tu dah mati, kita tak boleh lagi, ya, nak minta dengan mereka, nak minta tolong mereka sampaikan pada hajat kepada Allah Ta'ala, tak boleh. Ya. Kita minta tolong semasa dia ada kuasa. Jadi dalam penerangan tawasul Umar ni, kita pun tidak boleh pakai juga. Kenapa tak boleh pakai? Sebab ada tak orang yang setaraf Nabi dan setaraf ilmu Ibnu Abbas sekarang ini? Ya. Paling hebatlah kat Malaysia ni orang yang paling berilmu seperti mufti dan sebagainya. Ya, adakah dia sehebat macam mana ilmu sahabat Rasul seperti Ibnu Abbas? Tak ada. Jadi kalau tak ada, tak payahlah kita bertawasul dengan dia. Kita sendirilah sujud dan minta pada Allah. Ya, mintalah kepada Allah. Allah kan kata, "Ud'uni, serulah aku perkenankan seruan kamu." Itu pun tak faham-faham manusia ni. Dia masih juga nak minta kepada selain Allah Ta'ala. Bila dikatakan syirik, maka kita dituduh bukan-bukan. Ya. Kita dikatakan sebagai orang yang tak faham makrifat, hakikat dan kurapat. Macam itulah ibaratnya. Ya. Jadi, kita kena faham hal akidah ni. Silap, ya,
Akidah ni diibaratkan sebagai telur di hujung tanduk. Ya, kalau silap sedikit kita akan tergelincir. Ya. Ilmu fiqh tergelincir, masih lagi ada kemaafan. Tapi kalau akidah kita tergelincir, itu dikatakan khalidun kat Quran tu, itu kebanyakan kesyirik lah. Ya, yang dikatakan orang yang kekal dalam neraka tu kebanyakan kesyirik. Ya. Kita nampak syirik, kita menyembah berhala, itu syirik. Tak sedar yang kita selepas sembahyang tu kita berdoa minta kepada wali-wali yang sudah mati tu. Ya. Kalau ya arkamnya dengan Syekh Suhaimi dia, Syekh Arkam dia, ya, dia minta. Itu kes-kes dikatakan sebagai wasilah atau tawasul. Ya, itu yang dikatakan dikatakan sebagai syirik. Ya. Allahu Samad. Kita bacakan Allahu Samad. Sebenarnya surah Ikhlas tu dah cukup dah. Kalau kita fahami surah Ikhlas ni dah cukup dah sebagai akidah kuat buat diri kita. Saya ulang, Allah ya qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah tu Ahad Esa. Lam yalid wa lam yulad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan. Sebab ada golongan mengatakan Allah Tuhan bapa. Ya. Isa Tuhan anak, Maryam Tuhan ibu, ya. Jadi lam yalid wa lam yulad pegangan kita, tidak beranak dan tidak diberanakkan. Allahus Samad. Allahus Samad itu mana Allah tempat meminta. Allah tempat kita bergantung hajat atau tempat kita meminta. Kenapa nak lari kepada minta kepada selain Allah Ta'ala? Kemudian Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan. Pegangan dia. Yang akhir, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada satu pun yang sebanding dengan Allah. Dah cukup dah surah Ikhlas. Ya, sebagai pegangan akidah kita. Kuat tu, dah cukup dah kalau kita faham tu cukup dah. Kuat sebab itu siapa baca surah Ikhlas menyamai 1/3 Al-Quran. Lalu orang pun bacalah 3 Qul Huwallah khatam Quran. Ya, baca Qul Huwallah 3 kali khatam Quran. Aku hari-hari khatam Quran. Yang ayat lain tak baca Qul Huwallah je 3 kali. Dah khatam Quran. Ini yang mentafsirkan macam ni. Senang je nak khatam Quran. Ya, dikatakan di situ siapa baca surah Ikhlas ya menyamai 1/3 Al-Quran. Al-Quran ni terbagi kepada 3. Pertama, iaitu akidah. Ya. Yang kedua, syariat. Yang ketiga, akhlak. Ya. Kena tulis tu. Pertama, akidah. Yang kedua, syariat. Yang ketiga, akhlak. Jadi, kalau kita baca surah Ikhlas, kita dah mengambil 1/3 daripada Quran. Artinya, kalau kita nak penuh, bacalah semuanya. Baru di situ kita dapat syariat, baru kita dapat akhlak. Kita baca cerita dalam Quran tu, baru kita dapat. Ini tak. Ambil kepahaman macam tu, baca 3 kali khatam Quran. Ya, senang betul. Ya. Itulah pegangan yang kuat. Ya. Kalau kita memahami suratul Ikhlas tu pun, dah 1/3 daripada mengambil pelajaran tauhid dalam Quran. Kita sudah mengambil 1 pelajaran tauhid daripada Al-Quran. Yang selebihnya berkaitan dengan syariat dan akhlak. Baik, sampai situ dulu untuk kuliah malam ni. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Kita sudahi dengan ucapan Sadaqallahul Azim.